Assalamualaikum, selamat petang. Saya Didi Alia. Saya nak ucapkan jutaan terima kasih kepada Azura Couture. Nampak saya cakap Couture di petang hari. Dan juga Habib yang sudi menjemput saya untuk memeriahkan majlis pelajaran rantaian kasih Habib Jewel hari ini. Dan saya tengok baju ni pun, Azura punya design pun cantik-cantik, bentuk sesuai dengan bentuk badan saya lah. Macam loteh ni, kalau ada rezeki boleh datang dia lagi. Dan all the best untuk hari ini pelajaran, dan semoga sukses. Alhamdulillah, selamat berpuasa. Di Taman Melawati ataupun join kami di www.facebook.com/azrakutua. Thank you.